Cái món tí có nghĩa, à, không có đi qua kẻ được rồi. Trời ơi, có cái là chú chỉ là cái chuyện. Ok, bỏ FBI. Chút lắm vậy à? FBI, FBI. Ah, ok. Pelik tu tadi. Aku masuk ni impact dekat lubang dia TP aku, dia TP balik. Kau keluar Badang. Boleh keluar tapi tak boleh masuk balik kan? Ah ha. Ah aku nampak. What the fuck weh? Minit sikit. Tadi aku dah jumpa Ella depan depan ah. Sibuk patah balik man. Aku pula kena dengan Ella dari belakang. Dia datang dari bawah. Hmm. Dia datang dari bawah. Oh dekat ni. Bakery. Bakery. Oh nice. Korang smoke, aku ni plan. Okay. Baik smoke. Then aku dengan Montang pergi masuk dalam dulu. Ah, right. Kita buat satu macam very kid tu. Holy shit, man. You're not sangat kan? Ah, mari. Oh, ada mute. Langsung mute. Ah, langsung mute. 10 seconds to go. Okay, below the game plan lah. No, kurang no. Seekor saja yang ada seekor, eh? Is it? No, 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 tak ada seekor, tak ada seekor. Ada waktu je. Boleh move, mati apa? Cuba boleh use it. Eh, guys, jangan waste smoke dulu. Kita baling satu. Bait dia punya C4. Kalau boleh bait. Okay, yeah, yeah, yeah. Tengok-tengok, ada waktu kan? Ada waktu kan? Aku nak beat orang belakang. Mana ya? Ada waktu kan? Tak ada smoke lah. Aku dah berada. Aku dah smoke. Chilo. Eh, back aku bridge, back aku bridge. Nevermind. Boleh, tak apa. Bridge. Back bridge. Chaos is hot. Okay, ready? Go. Baling. Bait satu je. Bait jangan baling. Tengok C4, tengok C4. Aduh, aku pula kena flash. Okay, pelan. Boleh pelan. Blink. Blitz. Come. Cancerous strat, boy. Woi, kat lift. Ya Allah, aku tak expect dia sembunyi dalam lift. Pause kat lift. Pause sembunyi dalam lift. Ah, bawah ni siapa? Bawah ni. Tadi ya. Flash. Aduh, tarik lu. Hallway, luar. Luar kanan, luar kiri. What the fuck? Eh, masuk dalam. B clear, B clear. Come. Masuk lah. Tapi Eliminated.
It'll sting a lot. Okay. Diffuser there, on pin. Ada shield bawah aku ni. Ya push aku, fuck. Defuse beam, maybe aku. Mau ditangke, mau ditangke. Nice. Ayo. Okay, go. No, get it, tembak. Go, siang. Dia sorry, sorry. Seorang replay. Seorang shield. Orang mahu aku tak tahu. Dekat dengan aku ni. Dekat sini ni Syam. Dia replay on east side tu. Aku boleh dengar dekat east side. Aku tak tahu ya. Bila kecil. Haa haa. Get ready Syam. Bila masuk. Dah Syam. Batman. Dekat second floor ni. Oh, dah mana kamera dia ni ada. Ye. Tunggu. Eh, boleh tak ada dekat second floor ke sir? Tangga ni. Ah, 4 eliminated. Oh shit.